Ratu Skuas Negara Datuk Nicole Anne Dewitt dinobatkan pemenang anugerah atlet terbaik Persatuan Penulis-Penulis Sukan Malaysia SAM 100 Plus 2014. Ini anugerah ketiga pemain skuas wanita nombor satu dunia berusia 32 tahun itu. Beliau melakar kejayaan mencipta rekod baharu sebagai pemain nombor satu dunia selama 107 bulan dalam senarai Persatuan Skuas Wanita. Kali pertama Nicole memenangi anugerah sama ialah pada 2005 dan 2007.